Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera. So for today, we are going to cover chapter eight about a synchronous counter. All right. So this is our first part. We are going to learn about a syn a synchronous counter, also known as a ripple, and then we are going to cover the second part, which is a synchronous counter. Okay. So most of these two topic are the compulsory questions for your final assessment okay so you, that's why this topic is very important for you to understand and have a clear understandings on how to answer uh, your final assessments questions okay before we move to chapter 8 counters because of this topic are going to use uh, knowledge coming from chapter 4 k-map okay so you are going to use the knowledge from chapter 4 Karnaugh map and also chapter 7 flip-flop Okay, so before we start our lecture, let's go uh, to have some review on our Chapter 4 K-Map. Okay, so this is Chapter 4. As you can see that you are going to use uh, K-Map knowledge to answer the question on Chapter 8 counter. Right, so you need to remember how to derive the map Okay, how to simplify uh, Boolean expressions by using a K-Map. Okay, so if you still remembers that you are going to use, uh, you are going to plot a one on the K map in order for you to derive the equations. Okay, kalau kita tengok contoh dekat sini kan, untuk K map, uh, let me padam eh. Okay, so untuk K map that you need to remember uh, the numbering lah. Okay, so the numbering. Uh, sebab kita akan menggunakan JK flip flop so that's why the input just only have to input lah a uh, a and b okay so dalam k map dia akan menggunakan ja ka jb kb or if we have three uh, jk flip flop then you are going to have jc kc lah jadi input dia tetap akan jadi uh, ABC b eh uh, so it depends lah so most of the questions uh, are using just only two a uh, a variable input okay so you are going to have to check k lah jadi dia juga akan, akan akan ada a and b okay so that's why kalau ada dua variables then you kena ingat lah macam mana you nak lukis the diagram okay you nak plotkan the numbering so dia akan menggunakan konsep ni lah 0 1 2 and 3 so dalam k map tu nanti bila you nak placing the input you need to remember then in terms of numbering 0 1 2 and 3 Okay, and then dari segi labeling ke atas, dia akan start dengan A bar, B bar, kemudian A and B, right? Then, you akan kena buat dia punya loops, okay? So, dalam case ni, dia akan start dengan number yang genap lah. Dia akan start from the higher punya number. So, let's say, kita akan start dengan 16 lah. <coughs> okay, dia akan turun pergi ke 8, 4, 2 and last one lah, 1 okay so dalam diagram ni sebagai contoh kalau you nak buat loopings dia mesti start dengan higher number which is yang kita boleh buat loop kat situ adalah kita boleh buat start ni dengan 2 lah so dia akan intercept this 2 one eh jadi kita boleh start macam ni and then bila you dah intercept this two numbers you plotkan number 1 tu you dah buat satu looping so dia akan tinggal satu lagi betul tak lah. so persoalan sekarang ni boleh tak you buat yang remaining remaining one ni you overlap dengan lagi satu. You tak tak you tak you tak boleh buat asing eh. So you kena start dengan higher. Alright. So that's why bila kita start buat k map kita akan start dengan higher which is empat memang tak boleh lah. Kalau ada satu ni you boleh buat satu bulatan yang boleh copy empat number one complete. Tetapi because of we just only have input one tu cuma ada tiga. Okay satu dua tiga cuma ada tiga. That's why you akan start dengan number 2. You akan buat looping yang melibatkan input 1. Okay, jadi boleh tak you buat satu satu bulatan yang ada dua input 1? Boleh lah kan? So, either like this ataupun kalau you tak start like this, you boleh buat macam daripada, you boleh start daripada yang bawah. Saya pakai yang tebal sikit lah. So, either you start like this. Okay, use blue lah. So, at least you can start like this ataupun kalau kita nak start like this, mungkin you boleh start macam atas. Okay. Tak kisahlah either atas atau bawah, bawah yang mana you start dahulu. Okay. Bila you dah buat first loop and then akan tinggal satu kan kat belakang ni, bawah ni. Okay. Jadi yang satu ni you tak boleh buat macam ni. It's not like this eh. So apa yang you kena buat, you kena tadi you dah start dengan dua. Then yang remaining tadi tu pun, yang remaining on this one, you also need uh, to buat bulatan draw a loop okay you buat juga dan you boleh intercept so you boleh tanya soalan lah okay so, boleh, tak satu ni kalau you buat bulatan melibatkan dua input one you still can do like this right sebabnya dia boleh intercept so always remember like this lah okay so kalau you buat macam ni then baru you tengok ada lagi tak balance kalau ada tak balance then you can derive the questions lah jadi kat sini untuk yang this uh, circles, dia akan dapatlah, dia, apa yang dia share adalah input A, betul? Dia akan share input A. Yang loop yang bawah ni, dia akan share input B. So, that's why dia akan dapatlah A plus B kan dia punya output. Okay, A plus B. So, yang ni you kena ingatlah because of you, we are going to use this K map. Punya equations dalam chapter 8. Okay, and then flip-flop uh, about JK flip-flop. Yang ni you kena ingat juga eh. So we have JK and Q kat sebelah kiri on the block diagram. JK Q kemudian dia akan ada uh, ada akan ada clock eh. So clock ni adalah di mana input tu change from 0 to 1. Jadi bila dia change clock from 0 to 1, apa yang berlaku dia akan trigger lah. Dia akan berlaku dalam mode trigger. Jadi dia akan start change the value bila mana clock tu trigger. Okay. So dekat dalam JK flip flop Dia akan ada empat mode lah Which is kita ada mode hold Reset Set and toggle Okay Jadi kita tengok value kat situ J K And we have a Q So kalau J kosong K kosong Q equals to Q lah Jadi mode dia akan mode hold Dia akan hold the current value Okay So this uh, Truth table memang sangat penting eh Untuk you all faham Okay, mode hold macam mana, mode reset, dia akan change the value, Uh, Q tu akan change to zero. Kalau set dia akan change any value. The current value or uh, the previous value, dia akan change to one. But dia akan set to one lah. So, kalau toggle, dia akan inverse the value of Q. So, kalau Q is equal to one, jadi dia akan change ataupun toggle, change from one to zero. So, mode ni you guna faham untuk JK flip-flop. Sebab kita akan gunakan these two concept dalam kita punya class chapter 8. Alright so chapter 8, eight counter so let's looks into the definitions eh about this topic but before that kita tengok dahulu the objective for this topic so objective untuk topik ni adalah untuk you all uh, be able to differentiate okay between synchronous asynchronous counter and synchronous counter jadi dia ada perbezaan antara asynchronous counter and synchronous counter okay counter ni dia count lah dia boleh count the number Okay, dia boleh count the number. Alright, and then the second objective is about to design a synchronous counter. Design a synchronous counter. Jadi, kita akan belajar dua benda lah. Kita akan belajar tentang macam mana kita nak design a synchronous counter ataupun ripple counter. And then next, kita akan belajar tentang design a synchronous counter. Okay. Kemudian, bila dia dah belajar these two, at least Awak akan fahamlah apa beza antara single counter dan juga synchronous counter. And last sekali kita akan analyze synchronous counter. So yang ni kita akan buat analisis lah. Okay which is yang 2 ni kita akan tahu dia punya counter and then kita akan dapatkan dia punya circuit. Alright. Tetapi yang kita buat analisis analyze asynchronous counter ni different which is dia akan datang daripada circuit Okay, dia akan bagi kita duduk sekat dan kita akan come out dengan dia punya expression lah. Okay, kita akan... Maksudnya, dia bagi sekat, kita kena analisis sekat dan kita kena dapatkan dia punya truth table and so on. Okay, kalau yang atas ni, kita yang come out lah. Okay, dengan sekat. So, output dia akan jadi sekat. Alright, so counters. Okay, so the first uh, information about the counter. So flip flop are wired together to form a binary counter. Jadi kita kena faham right? counters ni has been developed based on uh, combinations of flip flop. Jadi bila kita nak develop a binary counters we are going to use a flip flop. Okay and flip flop are wired together. So at the end they can form lah binary counters. <coughs> and counters they are used to measure the frequency of a signal and are used in digital clocks so, salah satu penggunaan counters ni digunakanlah dalam digital clock and then in terms of the characteristic of the counters so dia adalah menggunakan modulus of counter lah jadi modulus kat sini kalau you tengok dekat maksud modulus dalam dalam case counters ni adalah maximum numbers of counts to complete a counting cycle. So dia lebih kepada circle cycles eh the counting so nanti you orang tengoklah bila dia bercakap tentang mode uh, contoh eh macam mode yang sekarang ni tengok mode 4 counter modulo 4 so apa yang berlaku adalah dia akan buat calculation starting from 0 to 3 okey jadi kita tengok kat sinilah yang ni lebih kepada dia punya counting berapa number yang dia boleh count so dia boleh count from 0 1 2 3 3 Jadi from 0 to 3 Dia boleh count lah Dia boleh count From 0 to 3 Yang ni kita panggil sebagai mod 4 lah Okay Sebab daripada 4 ni Apa yang dia boleh buat Dia boleh count from 0 to 3 Jadi kat sini kena faham lah Kalau dia bagi let's say mode 10 For example Ataupun modulo 10 for the counters Then mode 10 means that Dia boleh count From 0 to 9 jadi kat sini nanti kita akan tengoklah lebih details. Every mode yang ada dalam syllabus lah. Okay. Alright. And then uh, can count either up or down. Jadi dia boleh count sama ada naik ataupun turun lah. Counters tu. And then operate asynchronously. So kalau asynchronous we call this as a ripple. Ataupun synchronously. So depends eh. Dua jenis counters yang kita akan belajar. Asynchronous ataupun ripple. And also another one is synchronously. Okay, and then free running of all self-stopping. Jadi, dia boleh counter ni, dia boleh dia boleh berjalan secara terus. Okay, sampai habis. Ataupun dia boleh berhenti sendirinya lah. So, depends eh. Kepada counters yang kita develop. Alright, so let's start with our first counter. Which is a synchronous counter. So, this also known as a ripple counter. Alright, so kalau asynchronous ataupun ripple dalam soalan final exam ataupun final assessment sometimes dia akan menggunakan Uh, terminologi asynchronous counter okay? ataupun ripple counter so basically the same thing lah you kena faham asynchronous counter is same with ripple counter sebab kadang-kadang soalan dia bagi tahu ripple counter jadi jangan confuse ripple counter you nak buat asynchronous ataupun synchronous so basically you kena buat asynchronous counter alright so for example we have modulo 4 or mod 4 counter yang ni saya cakap tadi kan kalau you nampak kataan modulo So you kena faham lah modulo ni adalah dia punya maximum number Okay, ingat lagi modulus of counter So dia akan the maximum counts to complete the counting circle Jadi kalau you nampak modulo 4 Maximum dia boleh counter, dia boleh count 4 Okay, dia boleh count 4 so, kali lah So 4 kali tu bermaksud starting from 0 to 3 Jadi 0, 1, 2, 3 Alright, so kalau mode 4 0 to 3, dia boleh count 4 kali lah Okay, so the counter will count from 0-0 because of this is binary. Eh? Kena ingat 0-0 to 1-1. Jadi, dia akan start from 0. Kalau decimal, 0 to 3 lah. So, this one we call as a mode 4 counter. The modulus of a counter is the number of counts that the counter goes through. Okay. Kita tadi cakap So, kalau mode 4, dia akan count from 0 to 3 lah. Dia so, akan counter. Dia akan count eh. From the counter goes through. Okay, note that each flip-flop is in its toggle mode. Jadi kat sini eh. Setiap flip-flop tu dia dalam mode toggle mode. Nanti kita akan tengok lah apa yang dimaksudkan dengan this one. Okay. And each flip-flop output derive the clock input to the next flip-flop. Jadi kita akan faham kat sini eh. Bila sebab ni dia, dia bersambungan eh antara setiap JK flip-flop tu. So nanti bila kita tengok eh. Uh, output daripada the first flip-flop ataupun any flip-flop dia, dia dia ada output eh, jadi output tu as you can see kalau you tengok dekat dalam diagram eh So this is the output, let's say we have dual flip flop you Tengok dekat sini eh, diagram So I zoom out Okay, we have J, kita ada J, kita ada K Alright, so this is the first flip flop And then we have the second flip flop, J and K So as you can see that the first flip flop output is Q And then the output of the first flip flop is going as input to another flip-flop. Ini yang dia maksudkan dia. Maksudkan oleh statement yang dekat atas ni eh. So, jadi kita kena faham output daripada satu flip-flop. Okay, output. Let's say output from flip-flop A. Akan menjadi input clock kepada flip-flop B. So, itu asas yang kita kena faham. Okay. Boleh? Alright. So, and then Q ni normal lah. So, dia akan pergi kepada A and B. So, output will be A and B lah. Okay. So, let's look into another information about ripple counter. So, the clock pulse is applied to the clock of the flip-flop A. Okay. So, clock pulse ni kita akan apply lah dekat flip-flop A. Okay. The output of flip-flop A, sebab flip-flop A yang starting eh. So, clock tu dia akan apply dekat flip-flop A. So, dia akan ada clock lah yang apply kat sini. Alright. Kemudian output daripada flip flop A dia akan jadi input untuk clock untuk flip flop B. Okay, so the output of flip flop A is connected to the clock of the flip flop B. Macam tadi kan diagram, based on diagram lah. Jadi kita kena faham eh. So untuk flip flop A dia akan ada satu clock pass yang trigger. Kemudian output daripada flip flop A Q tadi dia akan menjadi input untuk clock flip flop B. Alright, and then flip flop A will toggle change to its opposite state each time a clock pulse make a transition. Jadi setiap kali berlakunya clock trigger dia akan buat uh, dia akan change lah the flip flop A will toggle. And the output of flip flop A will act as the clocks for the flip flop B, right? Same things. So the output B will toggle each time A goes transition. Disebabkan tadi eh uh, kita kena faham eh disebabkan output flip flop A tadi menjadi input untuk flip flop B. So apabila maksudnya kat sini eh output B tu dia akan toggle setiap kali A tu change the transistor sebab tadi clock tu trigger dekat A. Jadi bila clock trigger dekat A, so bila clock trigger dekat A dia akan dapat output. Jadi output dia akan jadi input dekat sini. Okay So let's why bila output untuk flip flop A saja berlaku flip flop B pun akan toggle ok, dia akan terus berlaku serentak lah ok boleh faham eh and then the counting sequence is 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. so kalau you tengok dekat sini asynchronous counter, ripple counter dia akan count secara in sequence lah ok, jadi kalau kita nak tengok kalau mode mode kalau kita kata apa mode 4 tadi ok, value yang kita ada adalah kosong satu, dua, tiga. Jadi, dia akan count secara synchronous. Okay, secara sequence. Okay, dia akan dia akan count secara sequence, eh? in sequence. Dia akan count from zero. Zero to one, one to two, two to three. And then three, dia akan balik kepada kosong. Okay, so dia akan patah baliklah kepada kosong. And dia akan start counting balik. Kosong, satu, dua, tiga, Reset 0, 1, 2, 3 Jadi dia akan starting count Like this <coughs> Boleh faham eh Jadi ini adalah ripple counter Jadi dia count secara sequence Okay, mengikut turutan 0 Alright 1, 2, 3 Boleh? Sebab apa 3? Sebab ini adalah mode for example Okay Jika kita tengok dekat diagram ni Bila kita nak lukis dia punya Diagram eh Dekat sini apa yang kita kena lukis adalah kita kena lukis input A dekat bawah eh and then input B kemudian kita akan tengok clock lah right jadi dia punya output will be A B dekat sini kita kena faham eh sebab dia counting ni dia start daripada kosong-kosong sampai lah satu-satu and then dia akan start dia akan reset balik lah daripada awal eh so that's why we not put kat sini bila dia buat diagram dia akan tulis A B eh okay? so kosong-kosong 0.1011 So ini adalah value kalau awak tengok dekat sini In decimal 0.123 Ok Kemudian dia akan start balik dengan 0.0 So dia akan continuously berlaku macam ni lah Ok 1, 2, 3, 4 Ok uh, Sorry eh 0 Ok saya padam dulu sebab silap tulis Ok Ok So bila sampai row 3 And then dia start balik from 0, 1, 2, 3 Okay, 0, 1 So this is the counter yang akan berlaku Jadi kalau awak tengok dalam waveform dekat sini Alright, so Ini adalah value uh, Kalau awak tengok dekat sini kan, A, B kan Jadi A Dekat something like this ni, 0, 0 Okay, 0, 1 Okay, kemudian 1, Okay, 0, 1. <coughs> this one is 1. is 0. Okay. 1, 1. Diagram tu eh. And then, is patah balik lah. 0, 0. 0, 1. 0, 1. Okay. 1, 1. Jadi, dekat sini kalau buat tampak eh. Okay. Value A dan B dekat kosong-kosong ni kan? Dekat mana value A and B? So, A adalah kosong. B adalah satu. Right? So, ini adalah value A. Ini adalah value B. So, A, B. Macam itulah. Dia punya, uh, dia punya diagram eh. Okay, saya kecilkan sikit. Yang ni adalah A. Yang ni adalah B. Boleh eh? So, kita kena faham. Dia punya ni sebab nanti bila kita nak buat... Uh, diagram untuk yang soalan yang seterusnya synchronous counter nanti lebih mudah ok untuk kita faham so sekarang ni you kena faham lah kita akan start A dekat bawah eh. in diagram kita akan start A dekat bawah B kemudian baru clock lah dari segi susunan ok supaya kita lebih mudah faham kalau awak faham yang di diagram then kita akan dapat lah dia punya step by step alright ok no worries nanti kita akan tengok uh, example. Alright, so let's say we have 3 bit. 3 bit, ok, bermaksud kalau 3 bit, dia akan adalah mode 8. Sebabnya dia akan ada 3 counter lah kat sini. Uh, 3, no, We still have 1 counter, tetapi kita akan ada 3 JK flip-flop. Alright, so, boleh tengok diagram. So, jadi mode 8 ni, apa yang dia buat adalah, dia akan count from Uh, sepatutnya dia akan count from 0 to 7 ok dia akan count lah from 0 to 7 ok so kalau 7 tu maksudnya sekejap eh 1 1 1 dia akan jadi starting from like this lah 0 0 0 so kosong Okay, sampailah ke 7 Alright. So, jadi kat sini kita akan ada tiga flip-flop lah. Okay. Kita akan ada JK untuk flip-flop A, flip-flop B and also flip-flop C. Okay. Jadi, kita akan ada tiga flip-flop. Alright. So, jangan risau. Nanti kita akan tengok lebih detail lah about this one. Okay. Cuma sekarang ni kita nak fahamkan dahulu konsep. So, kalau tiga bit buat A, then you akan ada tiga flip-flop. And kena ingat ni eh, untuk setiap flip-flop ni, Alright, untuk setiap flip-flop ni, dia mesti input tu dia mesti akan sambung kepada voltage lah so dia sambung kepada high okay and then the first clock ni dia akan something like this kemudian output tu sepatutnya dia akan pergi kepada uh, output ni dia akan pergi kepada clock lah tapi ini semua dia sambung melalui ni Q kan yang ni adalah Q bar right so jangan risau tentang this one nanti saya akan tunjuk lagi lah kalau untuk yang sepatutnya yang kita punya best practice memang Q Q ni output ni yang akan keluar pergi kepada clock. Okey. So kita kena ingat macam tulah. So dalam case ni diagram ni dia menunjukkan yang Q bar ni akan pergi kepada flip flop. So yang ni uh, kita padam dulu eh. So kita pakai yang basic. Memang output Q akan menjadi input untuk clock untuk the next clock sebab kita belajar yang this one. Okey. Alright. <coughs> Kemudian dari segi sini as you can see cuma dekat sini eh dia tak pakai ABC. Okay, sepatutnya kita pakai ABC lah, basic concept. Tetapi dekat sini, because of this diagram, are not using ABC, sepatutnya ABC. Dia, tapi dalam diagram ni, dia pakai Q0, Q1, Q2. So, jangan risau. Kita pakai yang standard lah. So, let's say kita menggunakan ABC. kita pakai je ABC supaya nampak lebih senang. Okay, jadi kalau kita pakai ABC, awak boleh nampak lah. Kan, first diagram kan kita pakai ABC kan? K, A, B. So yang ni kalau kita pakai ABC pun nampak lebih mudah lah Ok jadi A Kalau A kosong B kosong C kosong Ni lah yang first one tu Kosong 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 Kemudian Kalau kita tulis kat sini Kosong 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 satu Kosong satu kosong Seterusnya eh Jadi kita tengok Kosong kosong satu Yang ni semua lah Ok Is equal to one Ok Kosong Satu kosong Yang tadi So yang ini adalah kosong Satu dua So that's why Kat sini Macam peringkat awal kosong lah So kat sini adalah satu Kat sini adalah ada dua Boleh faham eh So kalau kita teruskan dekat sini At the end kita akan ada Tujuh One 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 So that's why A B C Dia punya value adalah one Okay Right, so kita faham dahulu dia punya konsep So nanti bila kita tengok uh, soalan Saya akan tunjuk kepada you all lah uh, the right way untuk kita answer the question yang lebih jelas. Cuma sekarang ni awak faham dahulu. Uh, mode 8 bermaksud dia akan count from 0 to 7 and then we are going to use uh, 3 JK flip flop. Okay and then bila kita nak buat diagram ni dia akan starting from ABC lah. Daripada A kat bawah, B and C. Okay. Alright, so I think uh, kita move to the next slide. Okay, exercise eh. Kali ini adalah contoh exercise yang mana dia cakap kat sini soalan dia design mode 16 asynchronous counter atau ripple counter that counts from 0 to 15. So, dekat sini kalau awak nampak dia akan menggunakan 4 bit lah. Okay. 4 16 kan. Jadi, dia akan count from 0 to 15. Okay. Jadi, dia punya kalau dia minta dia buat lukisan dia akan come out like this lah. Alright. So, kita akan ada JK A, B, C and D. So untuk our class, I think we are going to use A, B, C, D lah. A, B, C lebih mudah. Alright. Okay. So kita akan buat labeling macam ni lah. Okay, kiri kosong. Uh, okay, and then dia the punya clock ni. Dia akan count from 0 to 16 lah. Okay, kalau awak tengok dekat sini kan. Q kosong. Okey, sini adalah starting kosong eh, kosong. Masih sini kosong. Ah, dah nak dekat dalam. So value dekat sini kena kecil kan sikitlah. So kosong, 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 kosong. Okey, yang this one is 0 0 0 1. So dia dia kalau awak tengok dekat sini dia punya labeling dia dah jadi terbalik kan sebab kalau awak tengok dekat sini dia start dengan Q3 dekat belakang eh. So Q3 dekat belakang lah. Okay. So kalau boleh. Uh, that's why saya cakap tadi. Kalau boleh kita nak buat standard lah. So I, I think nanti kita akan tengok balik dia punya, dia punya answer scheme. How the answers yang sebenar dia orang buat lah. Okay. So. Yang penting dekat sini. Labeling. Alright. So kalau kalau kita punya start tadi. Saya akan start dengan macam ni lah. A, B, C and D. So jadi A akan jadi kosong lah. Kosong. Okey, so A akan jadi Okey, kejap eh. Kita tengok sini kosong kosong. Kosong satu kan. So dia akan start dengan A dengan B. Okey, sama juga dekat sini kalau kita buat ni maksudnya kita akan buat A, B, C, D jadi ketika jadi kosong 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 satu. Okey. So A ni kosong lah B kosong C kosong D satu ha, Betul lah okay, okay. So follow yang standard ni ha, Follow yang standard ni Betul lah labeling ni okay. So kalau Kosong Kosong Satu kosong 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 Satu kosong Equals to Yang ni kan sama dengan satu Yang ni sama dengan dua okay. So follow yang standard ni lah Okay Cuma yang ni yang lah, labeling ni. Sebab labeling ni dia start dengan Q kosong kat sini eh. So yang ni kita padam kita pakai A, B, C, D. Right, So, dia follow macam ni lah. So, A yang dekat bawah. B, C, D. Boleh. So, dia akan count, count macam ni lah. B tu dia akan jadi macam ni kan. Right Boleh. Boleh faham ni. So, dia punya counter. Kalau tak faham nanti kita akan buat soalan. Dan mungkin bila dia tengok soalan tu. Kita akan lebih faham lah. Sebab yang ni dia dah bagi diagram. And then dia gunakan Q0, 1, 2, and 3. Tapi apa yang saya nak bagi tahu kat sini. Kalau awak perasan eh. Awak tengok dekat sini lah. Okey, So, bila dia start Q0, dia akan start dekat Q0 ni kat atas. Dia terbalik tau. Q0 ni kat atas. ah uh, Q1 dekat sini. Q2 dekat sini. Q3 dia macam tu. Okay. Tapi bila saya pakai konsep A, B, C, D. So, kita akan start A ni kat bawah. Ah, uh, jadi, kita akan gunakan method ni lah. So, kalau kita keliru tak apa. Nanti kita akan bincang balik dalam soalan dan kita akan jawab lah. Okay, sebab yang ni mungkin nota ni ah. Uh, diambil secara bercampur-campur eh. So kalau tengok dekat dekat slide sini dia punya susunan adalah like this A B. Okey, tapi dia tak bagi JK flip flop kan. So no worries. Kita akan ikut yang mana saya saya gunakanlah untuk kelas yang saya mengajar eh. So you boleh pakai saya punya konsep. Okey, saya punya style lah untuk kita buat. Alright. So kalau tengok example exercise 2 menggunakan mode 10 ripple counter. Okey, yang ni dia pakai ripple counter. So 0 to 9 Jadi Ada berapa bit yang nak kena buat Okay 3 bit tak cukup Sebab 3 bit From 0 to 7 So kalau 4 bit Okay Cukup lah Tetapi 4 Dia boleh pergi sampai 0 sampai 15 Betul Kalau pergi pakai 4 bit Dia akan pergi 0 sampai 15 Tapi sekarang ni Kita nak buat 0 to 9 sahaja So bila 0 to 9 Apa yang berlaku je lah Bila sampai lepas 9 Dia kena reset Okay so kalau kita tengok diagram ni dari segi uh, dari segi uh, truth table like this lah so dia akan count dia tak count daripada kosong eh, dalam case ni dia akan count uh, ok dia akan start daripada kosong lah, decimal value dia akan start daripada kosong 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9 kemudian dia akan patah balik kepada kosong sebab counter ni dia hanya count kosong sampai sembilan lepas sembilan dia akan patah balik kepada kosong jadi dia kena reset lah dia pakai empat bit dia boleh pergi sampai ke lima uh, belas kos uh, daripada set daripada lima belas lah dia boleh count from zero to fifteen okay tetapi dalam kes ni kita nak sampai sembilan saja so yang ke sepuluh tu dia akan reset lah menjadi zero alright so kalau you tengok dari segi uh, binary value dia akan start dengan QA kan, yang ni dia pakai QA pula QA, QB, QC and QD, so dia punya value like this lah, 0, 0, 0, 0 is equal to decimal 0, 1 0, 0, 0 is equal to 1, ok, so, yang ni follow je dia punya step, ok jadi terus table ni, kita boleh nampak lah dia punya counter ni, dia akan count 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9, dan dia akan pergi patah balik kepada kosong alright So, dari segi diagram, alright, dari segi diagram, uh, dia akan lukis something like this lah. Okay. Kalau awak nampak dekat sini, tengok tadi dia pakai Q0 something kan. Uh, sekarang dia pakai A pula. So, that's why saya cakap tadi kalau boleh, uh, kita pakai yang standard yang saya kelas saya mengajar lah. Kalau boleh, kita pakai uh, A, B, C, D lah. Lebih mudah untuk kita tengok. Alright, so let's say kat sini kita ada flip flop A flip flop B flip flop C and flip flop D so dia akan count daripada kosong sampai 9 kemudian dia akan reset okey so that's why kalau awak tengok dekat sini eh uh, ini adalah dia punya dia punya circuit yang kita akan develop lah okey so kalau tengok dekat circuit ni uh, dia punya konsep asas circuit ni dia mesti ada JK Q dengan Q bar lah Alright. Kemudian dia akan ada clock. Okay. Jadi clock ni biasalah. Dia akan first untuk JA punya flip flop. Dia akan sambung. Kemudian J dengan K. Dia akan sambung kepada input dipanggil high. Yang ni kena faham lah. Kemudian Q ni pergi ke mana? So depends lah. Salah satunya Q ni dia akan pergi kepada clock untuk next flip flop. Jadi dia punya asas circuit tu dia macam ni. Okey, ini adalah circuit yang kita dapat macam mana kita dapat berdasarkan apa yang kita nak lah. Jadi sebab kita nak counter ni dia count daripada kosong sampai sembilan. Kemudian yang ke sepuluh tu dia akan reset. Okey. Jadi bila kita dah buat circuit ni datang daripada expression eh. Kalau awak tengok nanti uh, dia tak tunjuk lagi lebih detail lah. Tapi nanti soalan kita akan nampak, dah, nampak lah. Sebenarnya datang, dat dat dia datang daripada equation yang kita dapat. Okay, tetapi at the end, circuit dia something like this lah, circuit yang kita dapat tu macam ni, alright so, kalau you tengok dekat sini kan, dekat diagram bawah ni Okay, so, macam saya cakap tadi, kita ada A, B, C, D, Okay, so, yang ni dia menggunakan A, B, C, D alright, okay jadi kita ada kosong, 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 kosong kosong, kosong satu, kosong, kosong, kosong satu, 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 sampai lah Sembilan Sembilan is one Zero Zero one Sampai kat sini dia akan reset okey So ini kosong lah Satu Dua Sembilan okey Jadi kita tengok eh uh, Kalau kita ambil yang first part ni Saya highlight dulu yang first part ni Kalau kita ambil yang first part ni okey Cuba tengok dia punya binary kat bawah ni kan So is kosong, kosong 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 So that's why kosong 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 lah kosong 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 sebab dia equals to this nampak tak is equal to 0 so yang next ni saya highlight dengan color yang lain biru for example tengok eh the second highlight ni boleh nampak eh sini kan okey so 0001 okey 0001 Okay, so the okay. okay. so, equals to 1 Sampailah ke sembilan. Sembilan kalau tengok dekat highlight yang saya nak highlight ni. Sembilan adalah dekat sini. Eh. Okay. Sembilan adalah one zero zero one. Okay. So one zero zero one. Nampak diagram Eh? So dekat di sini, dia akan ada satu lagi dipanggil sebagai clear. Clear ni untuk dia reset lah ada satu false yang mana bila sampai dekat number 9 dia dah tahu dah, selepas number 9 dia akan count balik kepada kosong, dia akan patah balik kepada kosong jadi kat sini dia perlukan clear lah CLR untuk dia clear value ok, so dekat sini sebab dia ada satu reset false yang mana dia akan reset value which is untuk next value dia akan start balik dengan kosong sama lah diagram yang sini sama balik dengan yang sebelah kanan sebab sampai 9 dia akan reset balik dia akan clear Okay. So saya rasa mungkin you all akan keliru sedikit tapi no worries kalau kita dah bincang kepada soalan nanti sebab sekarang ni kita tengok based on slide then kita buat explanation. Alright, so nanti bila kita buat from zero, bila kita diberi satu soalan sebagai contoh uh, tak ada soalan kat sini je eh kat belakang kalau ada contoh eh contoh je. Okay, yang ni dia bagi tahu soalan untuk synchronous. Okay, Tapi soalan lebih kurang macam ni lah sebab asynchronous, kalau yang tadi asynchronous, dia dalam sequence. Okay, jadi soalan dia macam yang ni untuk synchronous dia, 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 tak, dia tak ada sequence. Dia macam dia lompat contoh daripada satu pergi kepada kosong. So that's why dia punya count tu dia lompat-lompat. Dia tak synchronous. Dia tak in sequence. Tapi yang kita belajar yang peringkat awal tadi dia in sequence. Okay, tapi soalan dia lebih kurang macam ni lah. Kita tengok, eh, kalau macam yang this one, dia tak follow in sequence So mostly, final assessment banyak datang soalan macam ni lah Dia akan bagi asynchronous counter Sebab kalau yang asynchronous tu memang dia dah follow dia punya standard Ok, sebab dia, macam cakap eh So macam, dia dah tahu dah selepas satu number, apa number yang dia akan pergi Ok, so nanti bila kita masuk bahagian sini mungkin juga akan nampak lah yang first one ni eh, sebenarnya Alright, tapi kalau you tengok dekat bahagian uh, first one ni sebenarnya Okay, apa yang berlaku dekat sini adalah Untuk kita dapatkan counter like this Yang kita lukis circuit ni Okay, dia akan datang first kali dengan truth table Okay, datang daripada truth table Daripada truth table kita akan dapat dia punya output Kita akan ada input dan juga output betul Daripada truth table tu kita ada input and output Okey, kemudian daripada output tu apa kita boleh buat? Kita akan buat expressions menggunakan K map. Daripada K map itulah baru kita akan dapat discrete. Boleh faham eh? So tiga benda tu <coughs> dia tak tunjuk dekat sini disebabkan untuk asynchronous counter memang truth table dia dah dia dah, memang secara general truth table tu memang dia dah in sequence. Okey, tapi tak apa, nanti kita akan tunjuk contoh. Maksudnya dekat sini dia tak tunjuk tau. Dekat slide ni dia tak tunjuk macam mana kita nak buat circuit tu. Sebab apa? Sebab bila kita nak buat circuit, dia akan first sekali dia akan minta kita buat truth table. Okey, truth table. Awak kena ada truth table. Okey, mungkin awak keliru dekat sini, sini lah. sinilah. Okey, first kita kena ada truth table. Selepas kita dah ada truth table, apa yang kita akan buat? Sebabkan truth table dia ada input and output betul? Jadi, bila dah ada output kita boleh dapatkan SOP kan expressions betul tapi dalam kes ni expression dia kita akan menggunakan kmap jadi kita akan menggunakan kmap untuk dapatkan dia punya expression bila dah dapat expression untuk kmap dan barulah kita buat circuit okey circuit yang menggunakan jk flip flop tadilah ha okey tiga benda ni dia tak dia, dia tak tunjuk dia cuma tunjuk circuit And then dia nak bagi kita faham lah Sebab apa? Sebab Truth table Untuk circuit ni eh Kalau awak tengok eh Kalau kita buat contoh lah Contohnya saya kita buat Kita buat mode 0 to 3 <coughs> Okay Jadi dia akan ada truth table input and output Jadi kita tahu Kosong akan bergerak ke satu, satu akan bergerak ke dua, dua akan bergerak ke tiga. Something like this. Boleh faham eh? So that's why bila kita buat truth table, kita akan ada input berapa input yang kita ada sebab ini dia pakai mode 4 jadi 2 bit kan jadi kita akan ada flip flop lah ok jadi sekejap eh kalau saya boleh conteng sikit hmm, kita tambah H jadi kita akan ada kosong kosong ok Kita akan ada input like this lah eh ni truth table yang kita nak buat right so kalau kita tengok contoh sebab kmap ni dia macam ni eh kalau kita tengok yang yang this one ok ha, dia, dia, kita ambil contoh yang this one lah yang contoh ni kan, so sebenarnya dia, dia something like this dia akan ada present state, dia akan ada next state jadi bila kita nak buat yang asynchronous tadi so dia akan ada present state sebab yang ni dia tak tunjuk eh. Present state. k S, T, A, T, E. Kemudian dia akan ada next state lah. Okay. Kemudian baru dia akan ada ni. JK ni. JK lah. Baru dia akan ada JK. Okay. Jadi kat sini kita ada apa? Kita akan ada empat lah. Sebab kita ada kita akan sebab kita uh, Present state adalah 0, 1, 2, 3 eh. Jadi saya nak tunjuk contoh kat awak Kita akan ada macam ni Something like this lah So Disebabkan uh, Ripple counter dia memang ikut in sequence Jadi dia punya state akan start dengan kosong Betul Ini kita kata Dia punya sejak, eh. Sebab kita kena Start dengan decimal ha, macam tu alright so saya kembangkan sedikit slide Okey. so kosong next state dia adalah satu betul kemudian satu next state dia adalah dua sebab kosong pergi ke satu satu pergi ke dua dua pergi ke tiga boleh faham eh dua next state dia adalah tiga tiga, next state dia adalah empat. Ini truth table yang kita akan dapat lah. Daripada JK flip flop. Boleh faham eh? Kosong pergi ke satu, satu pergi ke dua, dua ke tiga, tiga ke empat. Minta maaf eh. So, dia bukan tiga ke empat lah. So, tiga akan pergi balik kepada kosong sepatutnya eh. Ha, so, silap sedikit. So, tiga akan pergi balik kepada kosong. Dia something like this. Kalau awak tengok dekat counter yang untuk soalan ni, dia akan pergi something like this lah. Ha, right so kemudian kita akan ada present state lah so of course present state ni yang ni ada de, bin, uh, decimal eh jadi kita akan convert kepada binary nampak tak so dia akan ada a and b sebab apa sebab kita perlukan dua uh, dua punya input lah right so that's why kita akan ada a kita akan ada b Okay, sama jugalah sini kita akan ada a, b, lah. a prime eh, and b prime so so dekat sini kena posisi dia kat atas eh. so dia kat atas lah A B A prime B prime so dia something like this tau sebab dia tak tunjuk dekat situ pada peringkat awal jadi dia macam awak mungkin tak nampak lah right so, saya buat kali hijau lah jadi A kosong B kosong sebab apa? sebab decimal kosong Okay. jadi kalau yang this one dia akan jadi 0 1 betul Okey, kemudian sini akan jadi a uh, kalau awak tengok eh. Sama juga 01 10. Okey. So 01, yang ni akan jadi 10 lah sebab 2. Yang ni dia akan jadi 10 11. Okey. Kemudian yang ni akan jadi 11, kemudian dia akan jadi 00 lah 00. Alright. Sebab kita nak buat yang ni kita patah balik. Lepas 3 dia akan patah balik kepada 0. Okey, dia punya konsep dia macam ni tau. Kemudian kita akan dapat JA kat sini kita akan ada JA KA JB KB. Nampak sama tak JA KA JB KB. So dekat sini kita akan dapat lah dia punya value nanti. Okey. So that's why jangan risau. Nanti kita akan balik pada yang ni ya. So kita akan pergi kepada the string corners counter then awak kena fahamkan slide ni. Dia baru boleh dapat lah. Something like this. Right? <coughs> Okay, so kita patah balik kepada mode 12 asynchronous counter. mode 12 ni, maksudnya dia boleh count daripada kosong sampai 11. Sebab dia mode 12. Right, jadi dia perlukan berapa bit? Dia perlukan 4 bit. Right, dia perlukan 4 bit bermaksud 4 JK flip flop lah. A, B, C and D. Okay, boleh eh? Jadi apa yang dia buat, dia akan buat macam ni lah. Dia akan start dengan kosong. Yang ni adalah satu kan satu kosong kosong kosong. Okay, yang ini adalah dua disebabkan uh, betul tak? Okay, silap ni. Eh. So kalau kita tengok dekat sini, sini adalah kosong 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 satu eh kosong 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 satu kosong kosong satu satu kosong kosong. So kalau awak tengok dekat sini, ini dah kosong satu dua tiga seterusnya lah sampailah kepada sebelas. Kalau sebelas berapa? Lapan campur tiga kan? Jadi kan one zero one one. Okay, so yang ni sama dengan sebelas lah. So kita tengok dekat sebelas ni, dia akan jadi one. Sepatutnya akan jadi 1, 0, 1, 1 lah. Okay. So kita check dekat mana. So yang ni kosong. Satu. Kosong kosong. Sekejap. Kosong satu. Okay. Kosong. Satu. Kosong satu. Berapa? Dia kena buat satu-satu ni. Okay. Yang ni adalah. Uh, Kemudian yang ini adalah kosong. Kosong, satu, kosong. So, ini empat. Kemudian lima. Satu, kosong, satu. Ini lima. Kemudian enam. Satu, satu, kosong. Okey. Yang ni enam lah. Okey, kalau yang this one, 8 campur 2, 10 kan? Ha, so, 5. Yang ni akan jadi 6, 7, 8, 9. So, yang ni adalah 10. So, yang ni adalah 11. Okey. So, 1, 1, 0. Okey, 1. Alright. So, ini adalah 11. Boleh nampak kan? Eh? So circuit ni Something like this lah So awak kena faham Terjemahkan lah Daripada atas ke bawah Bawah ke atas Right So dia akan jadi 1 0 1 1 Is equal to 11 ha. So dia mungkin pening sikit lah ha. Mungkin pening sikit Sebab dia tak bagi Step by step lah Untuk kita buat So you kena faham uh, Yang bawah Yang diagram ni Sebab apa Tepatnya diagram ni datang daripada truth table Selepas so, kita dah dapat expression melalui kmap Kita akan dapatlah circuit ni Okay. So yang bawah ni dia nak tunjuk kepada kita This is the counter yang kita akan buat lah Waveform dia Synchronous counter Tapi kalau awak nampak ni dia akan start daripada secara sequence Kepada kosong sampai sebelas Kemudian dia akan reset balik lah Okay Alright uh, 9.20 eh I think uh, kita continue sikit lagi Untuk kita fahamkan lah So nanti mungkin lebih detail kita akan cover uh, dengan kelas lain lah Alright Untuk soalan untuk soalan ni kita akan cover dengan lagi satu kelas lah. Alright. So kita masuk kepada sedikit tentang synchronous counter. Alright. Sebab kita kena faham ke synchronous counter. Kalau faham synchronous counter, slide yang awal tadi tu mungkin awak akan nampak. Alright. Sebab dia tak tunjuk very details about the first one eh. So yang synchronous counter ni okay. Sebab dia tunjuk satu persatu. Alright. So synchronous counter ni dia count counter tu dia akan tukar not in sequence not in sequence bermaksud dia depends kepada apa yang kita nak tukar jadi dia bukannya ikut sequence kalau 0 change to 1 1 change to 2 so this one start sequence so, counter dia not in sequence jadi bila dia nampak soalan tu soalan tu dia akan bagi ikut suka dia dia nak berubah ke berapa kan so dia dia special lah dia special count sequence okay which is non-secretive sebagai contoh kita tengok eh katakanlah soalan ni Contoh kat sini dia bagi change from Allah. Mana nak highlight eh. Nampak tak? Daripada kosong, dua, zero change to two, two change to four, four change to six. Jadi dah in sequence. <coughs> okay. Jadi, bila kita nak come out dengan dia punya truth table. Okay. Selepas kita dah tahu dia punya sequence dia macam ni eh. Sequence dia not in consecutive numbers. Jadi sequence tu dia akan start dengan kosong. Zero change to two, two change to four, four change to six. Itu adalah dia punya pertukaran. Jadi kita akan nampak lah kita akan ada akan ada present state dan juga kita akan ada next state. Tapi yang ni dia belum yang slide ni dia bukan nak tunjuk yang kat sini eh. Dia bukan nak tunjuk yang tu lah. Tapi dia nak bagi tahu sebenarnya untuk bila kita nak buat ni kita kena faham dia punya konsep. Dia akan ada present state dan juga dia akan ada next state. Okey. Jadi uh, of course dia akan bila nak nak bertukar ni dia akan ada JK flip flop lah. So that's why you nampak kat situ dia akan ada akan ada JK. Alright. So kita fahamkan table ni dahulu. Okey, present state awak tengok ah present state, next state. So kalau present state a uh, 00 okey. So kosong-kosong eh. So apa yang berlaku je kat sini buat nampak eh dia, dia sebenarnya untuk JK flip flop ni Dia akan ada dua value je kan Sama ada kosong ataupun satu betul tak JK flip flop kita tahu JK flip flop dia punya output tu Dia akan jadi kosong ataupun satu Okay sebab binary kan Binary dia akan tukar kepada value kosong ataupun satu lah Jadi that's why saya cakap tadi Untuk JK flip flop awak kena faham dia punya mode So dia ada mode hold Dia akan ada mode reset Mode toggle and mode set jadi, kita nak tengok dia punya state dekat sini eh. So, kalau kosong-kosong, okay, JK flip-flop dia akan jadi kosong X. Oh X tu apa? X tu boleh jadi kosong ataupun satu. Jadi, awak tengok eh untuk slide ni. Kalau kosong X bermaksud kalau kosong-kosong, dia adalah mode hold. Jadi, apa yang dia akan hold? Dia akan hold value Q. So, kalau kosong satu, sebab X tu boleh jadi kosong ataupun satu eh, dia akan reset. Okey, dia akan reset. Maksudnya kalau kosong X, dia boleh buat hold, dia boleh buat reset. Jadi kalau awak nampak kat sini, dia hold ataupun dia reset. Sebenarnya apa? Dia akan reset change kepada kosong lah. <coughs> Okey, kemudian kita ada satu X. Satu X ni apa? Alright, so satu. <coughs> kalau satu, satu, dia akan toggle the value. Okey, so kalau set, satu kosong dia akan set. So dia akan set to one. Okay, that's why awak akan nampak lah nanti dia akan menjadi satu X. Alright, kemudian kita ada X1. Okay, X1 ni, X boleh jadi 0, 1 which is reset ataupun 1, 1. Dia akan jadi toggle. Alright, so that's why dia akan jadi X1 lah. X1. Sebab apa kita kena faham table-table ni nanti eh. Sebab nanti bila awak nak buat K-map, awak kena masukkan table ni. Awak kena masukkan X ni, 0X ke 1X ke ataupun X1 ataupun X0 eh? alright, jadi kita fahamkan dulu table ni eh? so, kalau X0 X kosong bermaksud dia boleh jadi kosong-kosong which is whole ataupun set which is 1, 0 okay. jadi, daripada atas ni bila kita dah faham dia punya mode ni so, 0X tu maksud dia apa 1X tu maksud dia apa so, dia boleh jadi mode toggle ataupun set jadi, bila awak dah faham table ni okay, bila awak dah faham table dekat sini yang 0x, 1x ni. Kau faham table ni. Then, dia akan come out dengan diagram macam ni lah. So, diagram ni penting nanti bila kita nak masukkan dalam KMAP. Alright. So, kita ada dua value. Sama ada kosong ataupun satu. Okay, jadi, kalau kosong kepada satu, uh, kosong kepada kosong eh. Bermaksud sama ada dia boleh buat hole Ataupun dia boleh buat reset. Betul tak? So, that's why dia akan jadi yang first mode. 0x. So, kalau awak faham eh kosong kepada kosong apa yang boleh berlaku ialah dia akan jadi kosong x lah sebab nanti awak kena lukis tau awak kena lukis macam ni ok so dia akan jadi kosong dia akan jadi satu kan macam ni so macam ni macam ni lepas tu macam ni dengan macam ni jadi awak kena tahulah ok kalau kosong kosong tukar kepada kosong so dia akan jadi kosong x lah ok sama dia akan hold ataupun dia akan reset betul tak, ok, kosong x Okey, kemudian kita ada x kosong kat sini, sebab apa, sebab kalau x kosong, x kosong kat sini eh, sama ada dia akan hold ataupun dia akan set so that's why kalau value tu 1, kalau dia hold is equal to 1, kalau dia set is equal to 1 that's why dia akan jadi uh, kosong x, dia akan jadi x kosong lah ha. so sama ada dia akan jadi kosong kosong, eh uh, sama dia akan dia akan jadi a uh, 10 ataupun 00. Jadi kalau bit 00 dia akan hold lah value 1 tu. Alright. Kemudian kita ada 0 kepada 1, 1 kepada 0. Okey, jadi kalau 0 kepada 1 dia akan jadi 1x lah. 1x sebab apa? Kalau 1 1 dia akan change the value. Jadi kalau 1 1 dia akan change the value from 0 to 1. Kalau 1 0 1, 0, dia akan buat set. Okay, jadi dia akan set value from 0 to 1. Sama juga macam this one, dia akan jadi x1. Okay. So, kalau x1, mode yang pertama adalah 0, 1. 0, 1 tu apa? 0, 1 tu reset. Jadi, dia akan reset value menjadi kosong. Okay, kemudian 1, 1. So, 1, 1 tu dia akan toggle. Jadi, dia akan toggle value 1 to 0. Jadi, benda ni penting. Kena faham. Ah, so, nanti awak akan nampak lah benda ni Nak faham eh So, from time to time kita akan discuss nantilah Bila-bila masuk bab soalan tu nanti Mungkin awak akan nampak lebih clear Dan awak kena ingat this diagram Okay <coughs> Alright, so bagi contoh kan Katakanlah kita design <coughs> Or counter like this Okay 0, 1, 2, 3 patah balik kepada 0 Okay, yang ni macam yang asynchronous counter kan Okey. Tapi dia punya special purpose adalah selepas tiga tu dia akan patah balik kepada kosong. Jadi ini adalah state transition diagram. Daripada kosong, satu, dua, tiga, patah balik kepada kosong. Jadi kita kena buat lah. Okey, daripada kosong. Okey, highlight eh. So from uh, from zero. Tukar pergi kepada satu. Kosong kepada satu. Satu. Tukar kepada dua. Dua. To three. Three, change to 3 3 change to 0 jadi ini adalah decimal value yang you nampak kat sini adalah decimal sini yang you nampak kat sini adalah dia punya binary dia menggunakan a and b eh jadi awak nampak apa yang kat sini adalah binary lah boleh nampak alright kemudian kita ada JK flip flop JK disebabkan ada dua bit yang digunakan jadi dia kena dua binary lah JA, KA, JB, KB so yang dekat 0x ni yang macam ni kita nak isi yang ni so yang ni yang, yang you kena ingat balik lah yang peringkat awal tadi yang kita dah belajar yang diagram tadi alright so boleh tengok eh mesti refer kepada kolom A kepada A bar yang ni mesti match dengan yang this one alright so padam dulu ok yang this one ni Mesti dengan yang ni. Boleh. Dia something like this lah. So kalau kosong kosong. Ingat kosong kosong. Kita ambil yang first one eh. Kosong ni kepada kosong. A kepada A prime. Untuk dapatkan output kosong kat sini kan. Okay kemudian B. Kepada. B prime. So dia akan dapat. Dekat sini lah. Haa dia akan dapat bukan dekat sini macam dia akan dapat keseluruhan nilah. Ha uh, okey. Jadi sekarang apa kita nak tengok adalah kita nak tengok yang ni dengan yang ni. So yang ni apa yang dia akan dapat? Dia akan menghasilkan yang ni. J A K A. Jadi kita tengok yang first input kosong kepada kosong. Ingat lagi tak kosong kepada kosong. Macam itulah. Okay, I repeat once again. 0 to zero kan kosong kepada kosong jadi kita akan dapat 0x so that's why dia letak kosong x okey kemudian kosong kepada satu jadi kita kena ingat diagram ni kosong kepada satu macam ni kan kosong kepada satu 1x so that's why dia letak 1x kemudian 1 to 1 satu kepada satu jadi satu kepada satu yang ni satu kepada satu that's why dapat x 0 Uh, something like that. Kemudian, 1, 0. Okay. So, 1, 0, 1, 0. Daripada 1 kepada 0. Dia dapat X1. So, that's why I dapat X1. Okay. Boleh faham? Alright. So, I padam once again. Sekarang, kita buat untuk yang B pula. Okay. Yang ni B. B prime. Okay. Okay. So, jadi nanti bila awak nak kena buat, awak kena ingatlah awak kena ada present state, next state, kemudian awak kena ada JK flip-flop. Alright? So, now we want to change the value from B to B' prime. So, kosong satu. Jadi, kosong satu ni refer kepada diagram kosong kepada satu. Jadi, 1x. So, that's why dia letak sini 1x. Okay, satu kosong. Satu kepada kosong, x1. That's why dia letak x1. Alright? Kemudian, kosong kepada 1 kosong kepada 1 yang ni 1x ok 1 kepada kosong x1 ok jadi dah dapat lah jk untuk flip flop a and flip flop b dia punya output so dah ada output ni apa yang nak kena buat so next third step adalah kena menggunakan jk uh, kmap alright so kmap ni kalau awak tengok contoh kat sini kita ada empat input kan jadi kita kena ada JA, KA, JB, KB. Jadi kena masukkan ke dalam Kmap punya input. So ada empat Kmap dah kat sini. Sebab untuk setiap satu ni. Jadi kita tengok, tengok contoh kan ya, JA. Jadi kalau kita buat JA, kita tahu kan 0 1 2 3 betul? 0 1 2 3. Jadi bila kita masukkan dalam diagram kosong satu dua tiga jadi tengok eh kosong adalah kosong satu x x jadi kita akan letak macam ni lah kosong tak boleh letak satu x x bila kita nak buat expression menggunakan k map then kita kena refer kepada satu jangan tengok pada x tengok pada satu jadi kita akan start dengan empat boleh tak tak boleh kita buat dua kan. So, kita akan buat satu kolom macam ni. Satu bulatan macam ni. Yang balance X ni tak perlu ambil lah sebab X boleh jadi kosong ataupun satu. Jadi, that's why kita akan start dahulu dengan yang satu. Jangan tengok yang kosong. Yang, yang X tu. Kalau balance tu X tak perlu buat dah. Alright. So, kita tengok, kita tengok contoh yang kedua kan. Yang kedua ni adalah yang ni eh. X, X, 0, 1. So, K, A. K, A kat sini eh. X, X, 0, 1. Okay, jadi 0 ni tak, itu tak payah tulis lah. So, kita buat bulatan macam ni. So, yang balance ni tak perlu buat. Okay, same goes to yang JB. Yang ni eh. 1x, 1x. Kita tengok lah. 1x, 1x. So, kita buat bulatan. Jangan, tapi you tak boleh buat macam ni. Ha. So, kalau you buat macam ni, dia akan jadi salah lah. Sebab, x tu boleh jadi 1 juga kan. So, bila kita buat yang first time, kita kena masukkan sekali dengan value x. Jadi bila kita buat one one, kita boleh tengok buat sebulat terus semua. Tak ada masalah. Okey, yang last one ni x1 x1. So dia akan jadi x1 x1. So yang ni bulatan semualah. So dapatkan dia punya expressions. So yang ni I think you all dah boleh faham macam mana macam nak dapat express expression eh. So dapat expressions then complete. Dapat expressions then you get the answer. So you dah dapat expression kat sinilah. So saya padam dahulu okey. Dah dapat expression semua ni Jadilah yang this one JA sama dengan B JB sama dengan 1 KA sama dengan B KB sama dengan 1 Dah dapat dia punya expression ni ha, Baru kita boleh lukis dia punya circuit Okay nak lukis circuit tu Kita akan buat JK flip flop lah JK kan ha. sebab ni adalah JK J A K A betul macam J B K B so input tu dah ada dah so kita boleh kamok dengan flip flops alright dia punya circuit ok so yang ni dia tak <coughs> yang ni contoh lah Okay so dia bagi contoh eh so kat dalam final assessment contoh dia macam ni Okay so dia akan bagi satu satu sequence jadi kita kena faham dan kita kena ingat table yang tadilah yang awal yang 0x, 1x, 2x tu eh. So yang this one kita kena tengok. So dia ada tiga flip flop. Okay. Sebab dia start daripada 0, yang paling rendah eh. Kemudian 7 betul. Jadi awak tahulah 0 sampai 7. Maksudnya dia kena pakai tiga flip flop lah. 3 FF, tiga flip flop. So kita boleh start A, B and C lah. Okay. Okay. So apa yang kita kena buat adalah Kita kena buat dia punya uh, It's not Tadi saya uh, tersilap cakap Dia bukan truth table eh. So let's make correct right this one is We call as excitation table Okay Yang present state dengan next state tu Dia bukan truth table Dia adalah excitation table Okay Dah dapat dia punya excitation tables Kita akan buat k-map And then kita akan buat circuit Konsep dia macam tu So yang discuss yang buat soalan ni nanti Saya akan discuss dengan kelas lain Saya akan buat record lah Alright exercise tu pun sama dia akan bagi soalan final assessment exactly soalan dia memang macam ni dia akan bagi uh, sequence you kena fahamkan sequence you kena buat present state next state excitation table dapatkan k map refer kepada yang 0 at 1 x tadi tu diagram and then you will get the circuit sebab you dah buat k map ok so yang ni kita patah balik yang tadi ok katakanlah kita dah dapat equation like this ok selepas dah dapat k map kita dapat value JA sama dengan B, KA sama dengan B, JB sama dengan 1, KB equals to 1. So, we have this expression. Boleh nampak kan lah kita ada expression ni. So, bila kita dah ada expression ni, kita akan terus buat circuit lah. So, kita akan ada dua circuit. Flip flop A, flip flop B. Okay. So, kita kena ingat. Tadi kan, untuk input kan, dia akan pergi kepada high, betul? Okay. Kemudian, kita akan ada satu clock. Yang mana dia akan pergi kepada clock yang first time. Ok. So, kita tengok eh. So, JA sama dengan B. Jadi, kita tengoklah JA. JA yang nilai. So, A ni dia beritahu. A ni sama dengan B. Jadi, dia akan ambil B punya input. Ok. So, kita akan ada input B lah. Kemudian, yang ni dah siap. Kemudian, kita ada KA. KA yang bawah ni eh. KA sama dengan B. So, sama juga. KA pun dia akan pergi dengan B. So, dah dapat dah circuit. Kemudian kita ada JB. JB yang this one. Equals to 1. Jadi, JB kita masuk pada input 1 lah. KB equals to 1. So, yang ni clock dia, you tengok eh. Sebab yang ni adalah synchronous counter. Kalau tadi asynchronous counter, yang ni dia akan bagi kat sini. Okay. So, kena ingat lah yang kalau asynchronous counter, output daripada flip flop A akan jadi input. Tapi yang this one tak. Okay synchronous counter ni tak so clock ni akan depends lah dia akan sambung kepada clock right so yang ni akan Q akan pergi kepada A Q akan pergi kepada B so ini adalah diagram yang kita akan lukis so saya padam eh so at least you can see the diagram so these are the diagram that you can draw after you get the expressions from the K-map penting lah ni uh, so step ni penting kena ada citation tables then you kena come up dengan dia punya Okay, map untuk K, Kemudian last kali, kita dapat dia punya circuit counters. Alright. So, lebih kurang 6 slide lagi. Kita tengok yang this one eh. Yang ni adalah counter analysis. Okay, counter analysis ni dia terbalik sikit lah. Ha, nanti saya rasa mungkin bila kita bincang soalan tu nanti mungkin you akan nampak lah. So, mungkin you akan tanya lebih banyak soalan bila kita dah discuss tentang contoh soalan macam yang this one. Kita akan buat eh. Contoh so, yang exercise 2 ni Kita buat this one Kita akan dapatkan dia punya assertion tables K-map okay, and counter So yang tu mungkin waktu tu Mungkin you all akan ada banyak soalan lah Right So yang now you faham konsep dahulu Okay Right so the next topic Objektif adalah uh, We call as a counter analysis Okay counter analysis ni dia balik Dia bagi kat kita circuit Okay kita dapat circuit Then kita kena dapatkan dia punya sequence number. Nampak? So, at last kali kita akan dapat sequence number. Jadi, terbaliklah. Kalau tadi, dia bagi kita state transition diagram, sequence ni. Yang kita dah buat circuit, betul? So, this time, tak. Dia bagi kita circuit. Dia bagi yang this one circuit ni. Kemudian, kita dapatkan dia punya state transition diagram. Dia analysis terbalik. Alright, so apa kita kena buat adalah kita kena dapatkan expression. So first you need to get the expressions for J and K. Jadi dekat sini kita ada tiga flip flop. So that's why you will have J A K A, J B K B, J C K C. Alright. So kalau kita tengok dekat sini J A sama dengan B C datang daripada mana? Tengoklah J dia ambil dekat sini kan. Main dekat sini. So yang ni pergi ke mana? Pergi kepada I think pergi kepada diagram ni kadang-kadang dia tak dia tak intercept masuk. So, kita tak tak sure lah. Tengok tengok betul pergi ke mana. So dia pergi kepada C. Okey, so another one dia pergi kepada B. So that's why dapatlah B and C. Kemudian KA sama juga. KA pun pergi kat sini. So sama lah KA sama dengan B and C. JB JB yang this one eh. So dia pergi kepada dia JB dia pergi kepada C. Okay. KB, kita tengok KB yang this one sama juga dia pergi kepada C. Alright. Kemudian kita ada JC. JC sama dengan 1. KC pun sama dengan 1. So, kita dah dapat dia punya expression daripada diagram. Alright. So, this is a diagram. From JK Flip Flop. Kita dah dapat dia punya expression. So, bila kita nak buat analysis. Dapatkan dahulu expressions. So, then derive the excitations table. Daripada... Daripada... Uh, kita kata apa eh? daripada kita ada ada ni expressions dan kita kena dapatkan excitation table. Jadi macam mana nak dapat excitation table? Kena ingatlah dia punya JK punya uh, modes, right? So kita akan ada present state lah 0 1 2 3 4 5 6 7. Sebab kita tak tahu. okay kita tak tahu apa state yang dia akan pergi tapi, tapi kita tahu Kita akan ada present state Kosong akan pergi kepada berapa So, berapa ni kita tak tahulah Next state ni yang kita tak tahu Yang ni yang kita tak tahu Okay, apa yang kita tahu adalah Kita ada JA Kita ada KA Kita ada JB Kita ada KB Kita ada JC And we have KC Jadi, kita ada value-value ni Jadi, kita akan gantikan lah dalam table ni Jadi, yang JC kita ada value Yang ni kita ada Yang ni kita ada JB KB okey yang ni kita dah buat eh guna kita ada JB KB jadi JB KB kita ambil sama dengan C betul so present state ni kita boleh buat yang ni kita boleh buat eh sebab present state memang kita tahulah present state okey cuma yang next state daripada kosong pergi ke berapa kita tak tahu tak tahu eh so kita boleh dapat. So, kalau JB, K, JB sama dengan C. So, JB sama dengan C. Jadi, kosong ni dia ambil ke mana? Dia akan ambil sama dengan C. So, that's why table ni sama dengan yang ni. So, JB dah siap. KB pun dah siap. Sama lah yang ni. Ha, nampak? So, yang ni yang kita dapat. Kemudian, JA. Dia buat B and C. So, JA ni, output ni. Datang daripada B and C. Jadi, kita akan ambil dekat sini lah. B dengan C. Kita akan nkan dua kolom ni. Kosong and kosong dan kita akan dapat kosong lah. So, kita akan buat sampai habis. Sama juga macam K, A. Jadi, kalau awak tengok dekat sini kan. Okay, kalau you tengok dekat sini. Yang ni pun dah complete. So, bila kita dah complete yang this one. Alright. Kita dah ada this value. Okay. Then, kita boleh dapatkan value untuk a prime, b prime and c prime. Jadi yang ni kita boleh kita nak derive, kita nak derive next state lah. Ha, kita nak derive next state. Jadi kita kena tengok lah. Okay. Kalau kita tengok j a k a kan. Kita tengok ah ha? j k kan. dekat sini. So kalau kosong kosong apa yang berlaku? Dia akan hold the value. Okay. So yang tu kita boleh tengok lah dekat bahagian sini. Kemudian kalau kosong satu jk okay, kosong kosong dia akan hold value kemudian kalau kita pakai contoh kita ambil yang this one ni eh, satu satu jadi satu satu apa yang dia buat dia akan toggle jadi dia akan toggle lah value kat situ ok so yang ni kita boleh dapatkan so kita akan dapatkan next state alright so bila kita dah dapat next state this value ni kita dapat alright next state ni kita dapat dan kemudian kita dah tahu dah dia punya sequence sebab kosong akan pergi kepada next state 1 jadi, kita boleh dapat ni sebab kosong, change to 1, 1, change to 2, sampai habislah. So, dia pergi kepada patah balik, kepada transition diagram. Okay. Tapi jangan risau, kalau tak faham, of course dia akan susah sikit nak faham. Sebab yang ni dia perlukan masa satu persatu untuk kita buat table ni. Tapi jangan risau, kita akan cover topik ni lebih details dalam uh, soalan lah. So, bila kita buat soalan nanti, kita buat step by step satu persatu. Sekarang ni, cuba fahamkan dahulu dia punya flow. Okay, jadi kalau diberi soalan counter analysis, apa yang awak kena faham, dia akan bagi circuit. So, bila dia bagi circuit, awak kena derive expression. Dah dapat expression, convert kepada excitation table. Jadi, apa saja informasi yang kita ada, kita akan ada present state, kita akan ada jk punya informations. Mm -hmm. Jadi next state tu yang kita nak cari. Jadi kita kena ingatlah table yang this one. Once complete this one, then you dah dapat value from present state, you dah dapat next state punya value, you akan buat state transitions diagram. Okay. So ni contoh soalan lah Dia bagi untuk circuit analysis. Alright, so which is a uh, dia akan bagi ini circuit this one So kita akan dapatkan dia punya expression, excitation table dan juga akan dapat dia punya state transitions diagram. Okay, sama juga soalan ni. So I think mungkin untuk soalan ni kita akan boleh discuss, saya akan discuss dengan lagi satu kelas and then saya akan record the videos and share dengan you guys. Okay, boleh? Alright, jadi untuk chapter 8 ni, uh, penting lah yang you all nak kena buat tadi tu. Okay, so I think itu sahaja for class sessions. Any questions?